渡人的屠妖节，麻坡慈济志工来到班族拉拿伦旦小，为清寒学子颁发助学金。Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak suci yang sudi membantu rakyat ataupun membantu anak-anak saya。营造过节氛围，实业家夫人特地练了印度传统舞蹈，与大家同乐。用餐前，志工也以轻快的手语带动，鼓励孩子不要因家贫而放弃学习的梦想。Pendidikan is very very important. Kalau tak ada pendidikan, tak boleh ada apa-apa dalam dunia. First pendidikan kita terutamakan pelajaran. Mak pun tak ada. Saya dengan ayah saya dengan nenek saya saja. Di memang seorang-seorang kerja menyara keluarga dengan empat adik-beradik ini. Banyak tolong sebab.Dapat ujung minggu kan, kalau nak beli bag apa-apa untuk tahun depan lah, tu duit tu banyak bantu. 施比受更有福，孩子们透过慈济的帮助学到了互助，校园与家庭间也泛起爱的涟漪。大爱新闻杨春燕、苏欣怡，马来西亚报道。福建。